Hai guys, Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Ashraf Zulkifli kat sini, penjual kereta import Recon daripada Japan dan UK guys. Guys, hari ni kita ada satu unit special, okay, Honda Civic Type R FL5, okay, Japan spec tahun 2022. Yang ni special colour, champion white colour. So kalau boleh nampak kat sini, ni satu unit kita ada beberapa unit lagi ready stock khas untuk korang. So ni kereta macam kereta baru, kalau boleh nampak kat sini FL5 model terbaru daripada Japan yang kita bawa khas untuk korang guys. Okay, so kat sini kalau boleh nampak, ni muka depan dia macam biasa, dia synchronize dengan Civic Type R, so mesti logo warna merah kat sini. Okay, so dengan kemasan yang baru, kat sini ada B punya front grille, kalau boleh nampak sensor semua ada complete di atas bawah. Ni yang paling mahal ni, Type R. Okay, so dia datang dengan Zenelite. Okay, yang ni is a manual transmission with LSD. Okay, so unit ni dia special sikit untuk kaki lari, penggemar-penggemar kereta sport yang nak peminat-peminat Honda apa semua. Ini antara generation yang terbaru khas untuk korang. Okay, so kita bawa khas daripada Japan datang ke sini, khas untuk korang. Yang ni mileage dia sangat rendah guys. Okay, lebih kurang 1000 lebih. Nanti saya akan tunjukkan macam mana untuk korang. Okay, so ni dia punya front grille, kalau boleh nampak dengan datang kemasan warna hitam dengan body champion white colour. Okay, very smart. Ni adalah original condition. Okay, so kita akan buat semula selepas loan approve and confirm unit untuk korang. Okay guys, jom kita tengok bahagian tepi dia. Okay, dia datang dengan kemasan 19 inci rim. Okay, matte colour warna hitam. Okay, kalau boleh nampak dekat sini 19 inci. So tayar pun Michelin so bunga tayar semua tebal lagi macam kereta baru. Kalau boleh nampak dia datang dengan 4 pot. Okay, 4 pot kat situ. Ni Brembo disc brake, kalau boleh nampak dengan caliper dia warna merah, sangat kemas. Okay, so bahagian tepi, ni sikit perbezaan untuk Type R compare to yang biasa punya, yang standard. Okay, so yang ni Type R datang dengan ada kemasan bahagian tepi full body kit. Okay, GT Type R body kit full warna hitam, warna body champion white. Okay, sampai dah tepi ni, kalau boleh nampak dia paling menarik dia. So datang dia ada shark fin antenna complete. Bahagian belakang kita akan tengok pula apa yang kelebihan untuk kereta ni. Sampai tu saya nak tunjuk kereta ni ada kelebihan yang luar biasa. Horsepower sangat tinggi, 315 horsepower untuk korang. Okay, so takkan confirm pergi punya. Okay, so bahagian belakang dia datang dengan kemasan yang baru. Dia berbeza dengan yang Civic 2.0 yang local spec dengan 1.5 turbo tu, different Okay, kalau nampak sini, ni dia. So bahagian belakang dia datang dengan lampu kemasan baru, tail lamp yang baru. Okay, kalau nampak dekat situ. So jadi dekat sini dia datang dengan kemasan yang baru. So belakang ni diffuser dia warna hitam kalau boleh nampak, smart. So dekat sini dia ada 3 exhaust. Okay, semua function guys. Okay, untuk 315 horsepower 6 speed manual ni memang power. Okay, dia datang juga dengan spoiler original Japan. Okay, yang ni Type R punya, kalau boleh nampak tinggi style, sangat stylish. And then dalam kita masuk ni, kita boleh nampak lah dekat sini dia punya Type R logo. And then dia punya kemasan yang lampu baru. Boot belakang kita boleh tengok berapa besar dia guys, sangat besar kalau boleh nampak. So kereta ni betul macam brand new car, cala pun sangat kurang. So boleh tengok di bahagian bawah dia lah. Dia tak ada compartment bahagian bawah lah, dia just besar macam ni. Tapi offset ke apa ke, kalau nak bawa masuk barang semua memang boleh, tak ada masalah. Okay, datang dengan champion white colour. Okay, so kalau tu dia sinonim lah dengan champion white colour. So datang kemasan bahagian tepi, side mirror auto fold. Okay, so dia warna hitam, so smart, dia control kat sini. So dia memang main dua colour ni, dia yang putih, hitam dengan merah. Okay, so dia ada blind spot monitor khas untuk korang. So ada blind spot monitor, BSM siap. Okay, and then kita nak masuk bahagian dalam pula. Macam biasa, kereta ni ada keyless, ada push start button, semua ada. Okay, jom kita tengok guys bahagian dalam kereta ni. Okay, so dia ada Type R punya sport seat. Okay, GT sport seat warna merah, hitam kemasan dia, tebal lagi guys. Seat semua macam kereta baru. Okay, so yang ni semua Alcantara. Ni Alcantara seat tau. So korang tumpah air ke apa semua dia tak ada masalah lah, untuk berpeta ke apa tak ada. Okay, yang ni pun steering Alcantara seat, Alcantara punya leather. Okay, so kita masuk sikit, kita start tengok macam mana kelebihan kereta ni. Satu dari segi dia punya features lah. Okay, so di sini dia ada sensor parking. Okay, VSC, Vehicle Stability Control dia ada. Okay, so dia ada macam biasalah. Yang ni push start button, saya akan tekan, kita start Okay, bunyi dia guys. So beza sikit. Okay, so ini steering dia datang dengan ada lane assist kat sini. Dia ada lane assist, dia ada juga auto cruise control ada kat sini. Yang ni lebih kepada audio lah. Okay, unit ni dia special sikit. So dia ada banyak, dia punya ada lebih kurang 3 mode dia datang dengan. Okay, comfort mode dia ada.
So dia ada datang dengan sport mode dan juga individual. Okay, ada 3 mode lah. So comfort ni lebih kepada santai lah untuk korang bawa kereta apa semua kan. So dalam keadaan comfort, and then lepas tu dia ada sport mode untuk push performance. Kereta ni memang pergi gila-gila punya untuk korang boleh rasa. Okay, so macam biasa panel dalam ni hampir sama dengan yang apa nama tu local spec. Dia B lah bentuk dia punya ni aircon. Tapi sini ada meter panel baru, korang boleh nampak. Dia boleh control kat sini. Okay, bumbu atas warna hitam, sangat smart. So seat adalah sport seat, memang tebal. So memang dia very sporty. Okay, so macam biasa Type R datang dengan dia punya seat belt warna merah. Okay, sangat sinonim dengan Type R. Okay, unit ni datang dia punya manual 6 speed with LSD. Okay, so dekat sini kau boleh nampak lah, ni gear knob dia. And then dia punya features is lebih kurang dekat sini, lebih basic dan more to performance. Okay, so comfort tu memang dia ada, tapi dia more focus on performance. Okay, so tepi ni ada kemasan lampu, dia ada lampu merah kat sini. Bila malam akan nampak lebih terang. Okay, so bahagian belakang memang comfort lah. Memang kita boleh bawa lebih kurang dalam 4 atau 5 orang lah. Ni 4 doors punya kereta. And then dari segi lain dia punya ni GT, spoiler dia ada sport seat. Okay, seni carpet semua original Type R. Okay, dalam warna merah semua everything. Okay, seat nanti kita boleh letak lagi lah dengan seat yang carpet yang lain lah. Okay, so kita masuk pula bahagian belakang. Okay, depan tadi semua kemasan warna merah. So yang bahagian belakang ni ada kemasan warna hitam. Okay, seat dia. Okay, kalau betul-betul korang duduk adalah 4 seaters lah. Okay, sebab tengah ni ada satu bahagian tempat letak air. Okay, so bahagian tengah ni tempat letak air. Korang nampak ada cup holder. Okay, so ini bahagian sini Alcantara seat warna hitam. Okay, senang jaga guys, tak ada masalah. Tepi ni pun ada kemasan for Alcantara. Okay, red stitching semua ada. Okay, so ini dia Civic Type R yang digilai ramai oleh rakyat Malaysia. Guys, kita ada banyak unit khas untuk korang. Kereta ni ada warranty juga sampai 5 tahun dan banyak lagi guys kita ada bagi untuk korang. Okay guys, untuk yang ni kalau boleh nampak sport seat dia ada cover sini, ada lubang. Dia bukan seat biasa. Sangat-sangat comfort. Kalau travel jauh semua memang comfort gila. Dan untuk korang racing guys, memang sangat-sangat sesuai Type R original seat. Okay, so kita ada beberapa unit yang mileage rendah, 1000 lebih, 2000 lebih, 3000 lebih, 4000 lebih. It depends on the previous owner. So kalian boleh nampak dekat situ. Okay, so Type R, apa tunggu lagi? Dengan horsepower 315 horsepower, 6-speed manual guys. Lelaki-lelaki yang main real man is using a 3 pedal. Inilah antara unit yang korang cari tu. Guys, apa tunggu lagi? Saya Ashraf Zulkifli. Boleh raja saya Ashraf Zulkifli 09700 5447 guys. Okay, jom kita tengok macam mana specialnya kereta Honda Civic Type R FL5 2022 guys. Okay, stay tune.